Salam sejahtera bersama saya Fabian William dalam Semasa 3. Arab Saudi mengumumkan kapasiti harian bagi jemaah umrah dinaikkan kepada 100,000 bermula hari ini. Bilangan jemaah solat fardu turut dinaikkan kepada 60,000 orang. Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi dalam makluman di akaun Twitternya menyatakan pihaknya berkoordinasi dengan agensi berkaitan dalam melaksanakan pelan strategik yang menumpu kepada kesihatan dan keselamatan sebagai persediaan menerima 3.5 juta jemaah dan pengunjung sebulan. Pada awal September lepas, 10 juta jemaah telah mengerjakan ibadah umrah sejak pelancaran model umrah yang selamat pada 4 Oktober 2020. Sejak 10 Ogos lalu, lebih daripada 12,000 visa telah dikeluarkan oleh Kerajaan Arab Saudi bagi menyambut kedatangan jemaah dari pelbagai negara. Jabatan Tertinggi bagi Hal Ehwal Masjidil Haram dan Masjid Nabawi memaklumkan segala operasi dan persiapan menyambut kedatangan jemaah mengikut prosedur operasi standard dan semua langkah pencegahan yang ditetapkan Kerajaan Arab Saudi untuk memudahkan jemaah mengerjakan umrah.